Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung bakal mempertontonkan televisyen dirbingkai penuh yang dinamakan Zero Bezel TV. Ia menawarkan rekaan skrin menyeluruh dengan pilihan saiz skrin 65 inci. Peranti ini dijangka akan diperkenalkan pada acara CES 2020 kelak. Selain itu, Apple bakal melancarkan jam tangan pintar Apple Watch edisi produk Red seawal tahun 2020. Setakat ini, tiada butiran lanjut mengenai spesifikasi dan dijangka akan diperkenalkan pada bulan Mac 2020. Xiaomi pula dilihat menangguhkan penjualan peranti Mi Mix Alpha buat sementara waktu. Hal ini berkemungkinan besar disebabkan oleh kesukaran teknikal dalam penghasilan peranti berkenaan. Menurut Xiaomi, ia merupakan sebuah peranti konsep namun masih ditawarkan di dalam kuantiti yang terhad. Seterusnya, WhatsApp kini mengumumkan aplikasi berkenaan berhenti menyokong peranti yang masih menjalankan Android 2.3.7 Gingerbread ke bawah dan iOS 8. Sokongan ini akan ditamatkan bermula 1 Februari 2020. Akhir sekali, perkhidmatan Degorite telah beroperasi kembali di Malaysia. Ia menawarkan perkhidmatan pengangkutan dan penghantaran makanan dan dokumen di Lembah Kelang terlebih dahulu. Untuk caj pengangkutan, penumpang akan dikenakan bayaran RM3 untuk 3 km pertama dan RM1 untuk kilometer seterusnya. Bagi yang berminat, aplikasi Degorite boleh dimuat turun menerusi Play Store dan App Store. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amas 24.